Hai teman-teman, jumpa lagi di channel Sea Kreatif. Yang belum subscribe videonya, di subscribe dulu ya teman-teman. Seperti ini. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kucing. L. Lebah. M. Mamut. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Penyu. Q. Woka. R. Rusa. S. Sapi. T. Tupai. U. Ular. V. Vicua. W. Walet. X. Senop. Y. Yak. Z. Zebra. Nama-nama buah. Apel. Alpukat. Durian. Jambu. Semangka. Pir. Strawberry. Nanas. Melon. Sirsak. Belimbing. Buah naga. Salak. Pepaya. Ceri. Anggur. Pisang. Duku. Nama-nama sayuran. Bayam. Kangkung.
call. Sawi. Jagung. Tomat. Wortel. Cabai merah. Kentang. Tauge. Buncis. Mentimun. Pare. Kacang panjang. Bawang merah. Sampai jumpa teman-teman. Like dan subscribe videonya ya. Selamat belajar.